Hari ini macam mana nak buat sound effect macam dalam phone? Kalau korang pernah tengok, kita tengok macam ni. Assalamualaikum. Hari ini saya IOM di Studio CS. So, let's go. So, macam mana nak dapatkan sound macam ni? Korang first kali korang kena pergi dekat Premiere Pro and then korang tekan Essential Sound. Kalau tak ada dalam korang punya workspace, korang pergi kat window atas, klik window, klik Essential Sound. So panel ini akan keluar dekat workspace korang. Korang pergi kat Essential Sound, korang klik ambil efek ini dan tada, siap. Itu saja guys. Jangan lupa follow kami di CF Viewer untuk tips tentang videografi dan follow kami di YouTube. Subscribe.